Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah anak-anak bertemu kita sekali lagi dalam uh, video PDPC dan untuk kali ini ustazah ingin berkongsi mengenai dengan satu lagi cara mudah ataupun teknik uh, mengingat uh, berkenaan dengan sumbangan dan iktibar uh, bagi tokoh uh, empat mazhab iaitu Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Syafi'i dan juga Imam Ahmad bin Hanbal. Seterusnya mari kita lihat contoh contoh soalan yang berkaitan dengan uh, apa yang kita nak kongsikan pada hari ini ya. iaitu kalau kita lihat di sini contoh soalan ialah jelaskan dua sumbangan ya jelaskan dua sumbangan sama ada sumbangan itu uh, sumbangan Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i ataupun Imam Ahmad bin Hanbal dalam tamadun Islam. Ya. Yeah. Jelaskan dua sumbangan di sini uh, peruntukan markah ialah sebanyak dua dua markah ya. Yeah. Okey Dua markah bermakna satu isi satu satu markah. Baik, bagaimana cara kita nak menjawab ataupun nak mudah mengingat eh, berkenaan dengan sumbangan ini? Cuba anak-anak perhatikan uh, di sini Ustazah kongsikan uh, berkenaan dengan tiga kategori sumbangan. ya. Yang pertama kalau anak-anak lihat itu ialah um, hasil karya ataupun nama kitab ya hasil karya ataupun nama kitab yang kedua asas mazhab yang digunakan oleh mereka berdasarkan sumber apa dan yang ketiga ialah pengasas mazhab ya mazhab baik yang pertama mari kita lihat ya sumbangan Imam Abu Hanifah kalau kita lihat dari segi hasil karya ataupun nama kitab sebagaimana kita telah kongsikan uh, dan pelajari sebelum ini dalam video sebelum ini uh, bagi Imam Bonifas ada 2 F ya eh? 2 F ya eh? yang pertama ialah al faraid uh, dan satu lagi ialah al, -Al fik 2 F ya eh? kemudian Imam Malik satu saja Malik al Muwatta ya eh? kemudian Imam Syafi'i dia ada tiga. ya eh? risalah al-um dan satu lagi ialah al-musnad. Sementara Imam Ahmad bin Hanbal al-musnad m kemudian satu lagi ialah at-tarikh. Okey, itu sumbangan dari segi hasil karya ataupun nama kitab. Ustazah rasa anak-anak sudah pun menghafal ya nama-nama kitab ini sebagaimana yang telah ustazah kongsikan dalam video sebelum ini ya. Imam Abu Hanifah 2F iaitu Al-Fara'id dengan Al-Fiq Al-Akbar. Imam Malik satu saja M iaitu Al-Muattaq. Imam Syafi'i Rum. Eh? Rum. Ustaz so, dah jelaskan sebelum ni. Rum iaitu Al-Risalah, Al-Um dan juga Al-Musnad. Sementara Imam Ahmad bin Hanbal ada dua. Al-Musnad dan at Al tarih Kalau anak-anak masih ingat Al-Musnad ni Uh, untuk Imam Syafi'i sama dengan Imam Ahmad bin Hambal berkongsi nama yang sama kerana Imam Ahmad bin Hanbal adalah merupakan anak murid kepada Imam Syafi'i. Jadi di sini mereka ada berkongsi nama kitab yang sama. Okey, kemudian kita lihat dari segi asas mazhab. Ini juga sumbangan ya, uh, iaitu Imam Bonifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal asas mazhab mereka adalah berdasarkan kepada kias. Semua ya, kias. Anak-anak apa? -anak kias saja ya, kias untuk empat, eh? empat orang tokoh. baik baik, kemudian yang kedua untuk Imam Bonifah berkongsi eh, asas uh, eh, keedah eh, mazhab yang sama iaitu fatwa sahabat berkongsi dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Eh? fatwa sahabat juga. Dan um, kemudian um, satu lagi uh, imam wanifa istishsan uh, um, bagi imam syafi'i ada dua i di situ ijamak dengan istidlal yeah? ini kemudian imam abu hamzah istishab yeah? dan bagi imam malik m yeah? disebabkan beliau dilahirkan di madinah Maka salah satu asas mazhab yang digunakan oleh beliau ialah amalan penduduk Madinah dan satu lagi ialah masoleh al mursalah salah. Dan uh, sumbang yang ketiga, kalau kita lihat, ya, bagi Imam Abu Nifah, beliau merupakan uh, pengasas, kepada mazhab, uh, Hanafi, uh, pengasas kepada mazhab Hanafi. Ya. pengasas kepada mazhab Hanafi di mana mazhab Hanafi ini tersebar di seluruh Asia Tenggara dan Eropah. Ah uh, ataupun usaha singkatkan supaya anak-anak senang ingat ATE, ya. Eh? ATE. ATE maknanya Asia Tenggara Asia Tengah, sorry. Asia Tengah dan Eropah, eh? Sementara um, Imam Malik, eh? Imam Malik merupakan pengasas kepada mazhab Maliki. Di mana mazhab ini tersebar di Mesir, Andalus, Tunisia dan Afrika. Uh, saya singkatkan menjadi Mata. Eh. Mata, Mesir, Andalus, Tunisia, Afrika. Bagi Imam Syafi'i pula dia merupakan pengasas kepada mazhab Syafiee. Eh, sumbangan dia. Di mana tersebar mazhab ini di Mesir, Malaysia, Indonesia, India dan Pakistan eh. Tapi kalau anak-anak melihat dalam buku teks, kalau lihat dalam buku teks ada beberapa lagi negara lain ya. Eh. Tapi di sini ustazah ambilkan uh, lima negara uh, supaya anak-anak senang ingat. Uh, ustazah uh, ringkaskan menjadi mimpi. Uh, mimpi ya eh. senang nak ingat nah. Eh. M Mesir, I Indonesia, M um Malaysia P, Pakistan I India ya mimpi kemudian pengasas mazhab Hambali ha, bagi Imam Ahmad bin Hanbal lah sumbangan dia uh, didapati mazhabnya tersebar di Baghdad Mesir dan Najd ya ha, kalau anak nak, nak ringkaskan ha, uh, BNN pun boleh ya uh, B M ni C kemudian N ya dan kalau-kalau anak-anak uh, lihat uh, mesir eh? mesir bagi Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal ni ada eh ha, ni cuba tengok ni ya eh? mesir uh, mesir ada di tiga tokoh ya eh? mesir ada tiga contoh Uh, tiga tokoh ya itu Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi kalau anak-anak hafal uh, negara Mesir sudah menjawab ya uh, bagi uh, tiga orang tokoh iaitu Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Kemudian uh, yang kedua, kalau kita lihat satu lagi contoh soalan ialah terangkan iktibar ya. Terangkan iktibar yang boleh diambil daripada keunggulan toko empat mazhab ini ya. kalau kita lihat di sini terangkan iktibar mana di sini bila terangkan mesti ada satu isi satu uraian jadi automatiklah dia akan mendapat uh, dua markah. Di sini memerlukan kepada satu jawapan sahaja ya. Ha, satu jawapan saja yang merangkumi satu isi dan satu uraian. Okey mari kita lihat contoh eh ya. contoh jawapan itibar ataupun ibrah ataupun pengajaran tokoh empat mazhab ini uh, bila disebut uh, bila soalan berkenaan dengan itibar, ibrah, pengajaran mesti mula-mula sekali anak-anak perlu ada perkataan sebagai umat Islam kita hendaklah. Ha ni. Okay. kita hendaklah apa? Ha? sebagai pengajaran mesti macam ni. Begitu juga dalam kalau kita lihat dalam pengajaran uh, bidang al-Quran ataupun bidang hadis, mesti ada pengajarannya bermula dengan kita hendaklah. Baik, untuk uh, pengajaran ini ustazah Uh, ringkaskan menjadi bas. Ha, apa itu bas? Okey, cuba anak-anak tengok bagi petak yang pertama. B, bas. Mana belajar ataupun berilmu. Eh? Ha, ya? bas. Yang kedua, A yang kedua ialah amal. Ya? Amal ilmu. S tu maksudnya ialah sebar. Sebar ilmu. Jadi di sini, eh, ya, memerlukan kepada tiga. Ya? Kalau anak-anak nak -anak jawab, tiga perkara ni penting sebagai kata kunci. Yang pertama B. B yang pertama ialah mana belajar ataupun berilmu. Di sini mencontohi kegigihan dan kesabaran mereka ataupun beliau ya dalam menuntut ilmu, dalam belajar ya, perlu kepada kegigihan dan kesabaran. Kita jadikan uh, tokoh ini sebagai contoh bagaimana kita, uh, ustazah jelaskan sebelum ni mengenai dengan kesungguhan mereka dalam menuntut ilmu kalau kita uh, masih ingat uh, bagaimana Imam Malik beliau sanggup berpanas terik dan uh, menahan kesejukan uh, demi untuk um, apa tu? demi untuk menuntut ilmu. Begitu juga dengan Imam Syafi'i. Sanggup bermusafir jauh eh? Uh, dan lama demi untuk menuntut ilmu. Jadi di sini disebut sebagai mencontohi kegigihan dan kesabaran mereka ataupun beliau jika ditanya uh, satu seorang tokoh saja ya dalam untuk ilmu sebagai um, bukti cinta kepada ilmu ya. Baik, yang kedua, A. A ialah amal. Ya. Pengajarannya apa? Kita hendaklah mengamalkan ilmu yang dipelajari supaya hidup di berkati. Ha, itu jawapan dia. Kita hendaklah mesti ada ya. Ini ingat ya. Mesti sebut ya. Kita hendaklah mengamalkan ilmu yang dipelajari supaya hidup diberkati Allah. Mengamalkan ilmu menjadi isi supaya hidup diberkati menjadi huraian. Dan yang tiga ialah sebar ilmu. Kita hendaklah menyebarkan ilmu dan kepakaran agar dapat dimanfaatkan oleh orang lain. Inilah pengajarannya, BAS. Belajar, amal ilmu, sebar ilmu. Uh, Saya mungkin anak-anak uh, faham uh, bagaimana nanti cara nak menjawab jika sekiranya soalan berkaitan dengan iktibar. Ha, ataupun pengajaran ataupun ibrah. Baiklah, aa, sampai di sini dahulah penerangan dan perkongsian ustazah berkaitan dengan dua contoh soalan iaitu sumbangan dan juga iktibar. Sampai jumpa lagi insyaAllah dalam siri video PDPC yang akan datang. Ha, dan jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk like dan share Ilmu ini dengan rakan-rakan anak-anak supaya mereka juga dapat manfaat. Ya. Sekian wabila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.